cakap dalam bahasa Inggeris? Kita apa? Tahu. Tak pernah tak berapa eh? Patut jawapan dia, tak lah. Kenapa kita kena berani menggunakan bahasa Inggeris? Kenapa? Huh? You don't know why? You don't know why? Kenapa? Kenapa? Tak tahu lah kenapa. Habis tu kenapa kita nak belajar bahasa Inggeris? Why? Why? Bagi bagai. Cikgu, Tadi kita perlu pandai bercakap dalam bahasa Inggeris supaya kita dapat bercakap dengan orang bangsa lain kan? Oh, betul lah tadi Cina kan? Cina dong tak cakap bahasa Melayu kan? Takkan kita boleh cakap bahasa Cina kan? Jadi kita cakap dengan mereka guna bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Oh, tadi kata cakap dengan Hindu. Orang India lah. Ha, kan? Orang India pun mungkin tak pandai cakap bahasa